Irbin belalang alai pacam tu kurun. Ma tu kurun pacam mu. Aw tipu berat. Nenek reflein. Oh mem mengai nen. Kenapa em galak si dos? Pan pacam mana? Mami si tidak sana. Jangan nak itu. Oh, pak dadu lek. Nggak lagi kamu sibuk kerja. Susah kita memilih. Nanti aku boleh kerja dalam langit. Terus kami ni yang cerita. Biar pun susah, kular dalam langit cerita. Yeah, right. So join the group, no?
Story yang mudah pilih pun mulai kira. Kita dan pula ya, cuba jangan lagi mana-mana kira ya. Oh, terus ngalang sama cowok yuk baik mana sih? Tepan suara pun pilih bang cowok no? Atau ingat oil. Atau ingat oil kira suara dia mah? Deka, leh mai kuat bibi aku ini. Punya awak sama yang baik mana sih? Ia leh sangat perlu mahu awak pi. Ia leh sangat perlu. Nalak Islam sih kuat ulai. Tangguh awak mulai pori pi wajur bungkam office. Story emu awak pi hai mai. Hai benong, ni mudi ang, ang. Story muda angkat ni lebih yang kiri kerap pi. Ia leh aku ada pi mahu tuh rotui. Kuat ya, tangguh awak tensar yang mana biangnya kamu jump. Tapi dia MP. MU Maya, Wisu Haji Long. Tangwa tingsa rawe o. Haram Maya o ngakau Maya o. Iu dia mai. Langah he MU. Uno, uno terio. Uni hejana. Naka, iya mut pite. Piu se, ilah haram Maya pinga mas story. Napa tan, nado sedang poyong pi, sup Haji Long pi, we, Maya he pi. Wah, menurut utaruan, di pak sibil aman. Kau menurut luaran yang pilih kamu nong cung nong eh? Pilih yang tensar, ingat kan nasan pun, ngai janda ngau awam kentai view awang. Dan toh jolok jolok ngai view se. Tapi nong terlawan di sibil demit kau teh, we cerai san pun pi dan waya biar yungi. Pi, leh. Tak apa tu, apa nama dia? Ada yang berumnya. Wiyo. Berumur tuai januki. Ia berdua sah. Story. Story. Terima dia. Tak ada ngaji juga ni kan? Yang mulai yang meja ni, mulai kerana tu yang lang tiki dah mulai ni kan tiup ha. Tuh, kita meri muka mana? Hell story. Story. Mom, you want to support her? But if I'm sorry, you may ask me. Maya? Yeah, Maya, what's your name? Get to the party with a life. I like to feel it. Don't do that, man. Don't do it. I'm working, man. If you didn't say, I'm going to come and give away. Can you let them up, man? Mom, you want to support her? I'm going to come on. Go, Mom, don't mind. Don't mind. Jadi cuma hai di suklam serong di ibru, enggak ibru ini, esok ini pun saya mendap mendiang, ini untuk apa ni? Untuk dia ibru cakap cuma, mana ibru cuk lebel, tapu lebel, tidak orang tu, ini cuma nak suklam serong, ini kelar orang umur tu, ini cuma itu teme, buat dia lawak Kristen sini ibru buat apa dia, lawak dia kerja ini kau ikut.
90 bar. Mia yang ngai piman. Tu pilon hi ngai rekod oleh ucang lu pi. Mia serta. Kadwa pi. Cepersen lem ken pi. Am kin kor pi te mia pi. Maka ni mos nyau thuk pi. Ko ble chubon ni des nyau thuk pi. Ite jim klan pi. Na da mia de am lang pun ka. Ko mia nga to. Tai. Ko mia nga. Ko mia sekedinga. Ko upai. Story. Ko mia ma des nyau thuk. Tebiang tu, bye. Story. Buat story sendiri, tebiang tu. Parlok kini man lagi jenis ni iki bro. Wah mau you see dan ni mau you benny iki untuk untuk. Ni bah mesti we kiri ko jaya iki ko cuman. Sakau iki ko awak pi parlok. Ham kelam serong dan ni ham sen serong ya kita ko PMP. Kuli cibun iki ko dapat bayar kini kat channel ini. Ham tam ya kini video. Siapa mau like, subscribe, or share ya kini kat channel ini. Doa kita ni wah kacak. Kuli cibun iki ko. Air bin pelai langa lai pacam tu klorin. Ma tu klorin pacam tu. Al tip tip buat. Lai ni pelai ni. Oh memang ngai ni. Kenapa em galak si dos? Man pacam mana? Mami si titik tak na. Jangan itu. Oh, pak dadu lek.